Venn diagram. Okay, Venn diagram tu adalah yang ada banyak-banyak orang kata yang ada gambar rajah lah. Kalau macam ni dia tak ada gambar rajah. Ini awak bisa tengok, angka-angka sahaja. Okay, tapi yang lagi satu dia ada dua tau. Tapi dia punya simbol semua sama je. Cuma satu yang nombor sahaja, satu lagi yang ada dalam macam bentuk yang ada macam bentuk gambar rajah. Maksudnya kita ada dua jenis dah set tu. Okey. Okey. Kejap ya. For a quick review, a set is a collection of distinct objects called elements of the set. A set can be defined by describing the contents or by listing the elements of the set enclosed in curly brackets. So for this first row, this symbol means is an element of. We read the first statement as 3 is an element of A. So we look at set A, and since 3 is in set A, 3 is an element of A is true. The next statement is 10 is an element of B. So now we look at set B and see if 10 is in set B. Notice how 10 is not in set B, and therefore 10 as an element of B is false. The next statement is 12 is an element of C. Looking at set C, notice how 12 is in set C, and therefore 12 as an element of C is true. And now let's define a subset as well as a proper subset. A subset of A is another set that contains only elements from set A. A subset can contain all elements of A. So if B is a subset of A, then all of the elements of B are in set A, and they could actually be identical sets. And we write this notation here, which reads B is a subset of A. To help us remember this notation, we can think of this as the less than or equal to inequality symbol. A proper subset is a subset that is not identical to the original set that contains fewer elements. So if B is a proper subset of A, we write this notation here, which again reads B is a proper subset of A, which means B is a subset of A, but the two sets cannot be identical or coincide. So looking at the next three statements, we read this first statement as B is a proper subset of A. To see if this is true or false, we need to see if all the elements of B are in set A and the two sets cannot be the same. Notice set B contains the element 1, and so does set A. Set B contains the element 5, and so does set A. Set B contains the element 7, and so does set A. Set B contains the element 9, and so does set A. Set B contains the element 11, but notice how 11 is not an element in set A, which means B is not a proper subset of A, and therefore this first statement is false. In order for it to be true, all the elements in set B would have to be in set A. Next, we have C is a proper subset of A. So looking at set C, notice set C contains the element 10, and so does set A. Set C contains the element 12, and so does set A. So because all the elements of C are in set A, and the two sets are not identical, C is a proper subset of A is true. For the last statement, we have C is a proper subset of B. Looking at set C, notice how C contains the element 10, and 10 is not in set B, and therefore C is a proper subset of B is false. I hope you found this helpful. Wait! Did you download Grammarly? Come on, man. Everyone's using... Here we are given sets A, B, and C, and Okay. that's to indicate whether each statement is true. Okay, tengok Rahman. Dia kata
Dia kata a set is a collection of a discrete object called element of the set. So maksudnya dekat sini, yang mana contents yang ada dalam tu, itu kita panggil dia sebagai element. Okay? Maksudnya kalau macam A ni, element of A 1, 3, 5, 7, 9, 10, 12. Elemen untuk B 1, 5, 7, 9, 11. Elemen untuk C 10 dan 12. Boleh? Okay. Okay, so maksud itu kita panggil sebagai elemen. Okay, ingat elemen simbol dia C. Okay, simbol dia C. Simbol dia C dan simbol dia E. Okay, simbol dia E. Okay. A subset of a A. Okay, a subset of the A tu maksudnya another set that contain only element from the set A. Contoh, a subset is contohnya B is subset with A. Maksudnya semua elemen dalam B ada dalam A. Betul tak? 1 ada, 5 ada, 7 ada, 9 ada, 11 je tak ada. Walaupun 1 tak ada, dia tidak dikira sebagai subset. Boleh? Okay. Boleh? Okay? Okay. Okay. A proper subset is that not identical to the original subset. It contain fewer elements. So maksudnya proper subset ni, dia ada elemen tu, tapi tak semuanya sekali. Tak macam yang subset tadi. Okay? Proper ni subset yang tak sama dengan original set lah. Maksudnya dia hanya ada sedikit sahaja. Dia tak banyak, mana dia tak ada semualah. Boleh? Okay. Okay? Okay, mari kita tengok pula yang seterusnya. Okay, dah tahu dah elemen tahu dah? Boleh dah? A, B, C. Okay, nak senang kita tengok yang ni. Yang ni kita boleh tengok. Macam mana dia My kata? fine lines have been reduced and now I look more youthful and it's great. Hai. Okay, ini dalam gambar aja We're Venn asked to use a given diagram. diagram to indicate whether each statement is true or false. Let's begin by reviewing the definition of a subset as well as a proper subset. A subset of a set A is another set that contains only elements from set A. A subset can contain all elements of A. So if B is a subset of A, all the elements of B are in set A. The two sets could be identical, and we state B is a subset of A using this notation here. It might be helpful to think of the less than or equal to inequality symbol. A proper subset is a subset that is not identical to the original set and contains fewer elements. So if B is a proper subset of A, all the elements of B are in set A, but the two sets cannot be identical, or we can say B has less elements in A, which we indicate using this notation here, and we state B is a proper subset of A. And again, it might be helpful to think of the less than inequality symbol. So looking at the given statements, we first have B is a proper subset of A. So looking at the diagram, notice how all the elements of B are in set A, and the two sets are not identical, or we can say B has fewer elements, and therefore B is a proper subset of A is true. Next, we have C is a proper subset of A. Once again, notice how all the elements of C are in set A, and the two sets are not identical, or C has less elements in A, and therefore C is a proper subset of A is true. And the last statement is B is a proper subset of C. We'll notice how in this case, all the elements of B are not in set C,
and therefore B is not a subset or a proper subset of C, and therefore B is a proper subset of C is false. I hope you found this helpful. Up, up, up. Baik. Ada macam tu lah. Baik. Assalamualaikum. Nama saya Mami Hana. Saya akan bantu awak. Hi, my name is Mami Hana. I will assist you. Okay. Baik, Rahman. Okay. Kita tengok yang ni. Okay, dengan subset. Okay, a subset is a collection of the element of A. We have B in a subset of A connected by the B subset with A. Is every element in a B is also element of a A. We can say B is a proper subset of A if B subset of A but B is not equals to A. Maksudnya semua elemen dalam B tu ada dalam A. Yang tadilah. Kita tengok example. If A 1, 2, 3, 4, B 2, 4, 6, 9, 6, 8, C 3, 4, 5, 6, D 2, 6. Okay. Is D subset of A? Betul tak? 2 ada tapi 6 is not element of A. Jadi dia bukan subset. Okay? Okay, cuba tengok pula yang D subset B. Subset ke tak? Subset. Subset sebab Sebab 2 dengan 6 ada kat dalam B kan? pandai. Okay, yang seterusnya. D dengan C. D dengan C. Tak. Sebab Sebab dia 2 tak ada kat dalam C. dia pandai. Okay. So, adakah D tu dah proper subset untuk B? Proper subset. D proper subset untuk B. Betul. Sebab apa? D tu dia ada belaka. Dia subset tu ada belaka. Cuma dekat B, D tu tak ada nombor 8. Betul? Okay. Okay. Boleh? Okay. Okay tak? Faham ke tak ni? Faham? Okay, universal set ni adalah survey apa yang kita nak buat dalam tu. Contoh, soalan ni kan. Okay, untuk universal set adalah kita survey berapa ramai dalam kelas kita yang suka muzik. Contohlah,
apa ramai kelas kita yang suka music. Okey. Muzik pula terbahagi kepada banyak jenis muzik kan? 80%, 80-an lah, 90-an rock lah, nasyid lah, semua, betul tak? Bila dia kata muzik sahaja, so dalam kelas kita ada berapa orang? Okay, contoh dalam kelas ada 500 orang. So, kita punya universal set kita 500 pelajar. Okay? Boleh? Maksudnya Maksudnya, kita maksudnya? kita letakkan dia punya nombor tu. Maksudnya dalam tu nanti letakkan nombor lah. Tapi awak kena tengok juga. Sebab dia nak universal kan. Sebab dia kata universal. So awak tengok kat sini. If we let R, student in a class who like rap music. C, student in the class who like classical music. E, student in the class who like 80 music. Okay, then R, C, E, all the subject of union set of universal set U. Maksudnya R, C, E, okay macam ni. Contoh, dalam kelas awak itu kita nak cari, dalam kelas ada 30 orang contoh. Kita nak cari berapa ramai student yang suka matematik, suka BI, suka BM, suka sains, betul tak? Kita nak cari. Okay, kita nak cari. Yang kita nak cari yang suka matematik, suka sains, suka BI, suka BM itu kita panggil subset bagi universal set. Universal set kita siapa? Universal set kita adalah pelajar dalam kelas awak. Boleh? Okey. Jadi je. Okey. Boleh? Okey. Nah, maksudnya macam tu lah. Universal ni kita nak buat berapa orang. And then, lepas tu, kita ada pula kita punya minat matematik ke, minat sains ke, minat semua-semua tu lah. Okay, boleh? Okey. Ni betul. Ni betul. Okay, if P, A, E, I, O, U, then choose which are correct. Okay. A, element of P. Betul? B, element of P salah. I, element of P betul. G is not element of P. Betul lah. Bila dia ada tanda slash dekat elemen tu, dekat simbol dia, makna not element, bukan elemen. G tak ada dalam P, betul tak? Betul tak? Tak ada dalam P, so dia betul lah. Oh, yang ni maksudnya lupa nak letak. Lupa nak bukan tak tekan lagi satu je lah. Tak tekan lagi satu je. Okay? Itu pun disalahkan. Okay ni. What are the subsets of 4, 3, 2, 1, 5? So subset yang mana? Ini jangan lupa. Empty set pun dikira sebagai subset. Maksudnya bracket ni pun dikira sebagai subset. Yang ni salah lah sebab dia 2, 4, 6, 8 dekat dalam ni tak ada 6 dan tak adalah 8. Boleh? Okey. Okay, let's start this set in word. Word 37, okay. Okay, dia bukan odd number. Bila dia macam ni, tak semestinya dia odd number. Tengok ada 15 tak dalam tu? Tak ada. Tak ada. So dia adalah prime number. Ingat tak prime number tu apa? Nombor, apa nama nombor?
Nombor perdana. Boleh dibagikan dengan nombor 1 dan diri Diri sendiri. sendiri. Which not element? Betul. Okay, which is subset of 1, 2? All above lah. Sebab ni awak punya subset. Ini 1 pun ada dalam tu. 1, 2 pun ada, 2 pun ada. All above lah. Okay. Set Q contain the letter of the word sister. Which is the following is set Q. So set Q awak. Kalau sister ada 2 kali lah S. Tak perlu 2 kali S kalau set. Okay. Maksudnya? Maksudnya buat sekali pun maksudnya awak kena buat sekali je lah. S tu tak perlu buat 2 kali lah. Okay. Tak payah Rahman. Okay, tadi dah baca union betul tak? So, okay, jap tengok union tu. Tengok example union A12 A126678. 8. B1368. Jadi awak punya union 1, 2, 678. tu lagi negatif 1 dengan 3. So maksudnya awak kena ambil semua sekali. Kalau contohnya ada yang sama, tulis 1 je lah. Tapi kenapa tolak 1, 3? Yang dekat B tu ada negatif 1 dengan 3. Negatif 1. Tapi kenapa 3 tu tak belakang? Tak 1, 2, 3? Boleh je mana-mana. Tak ada masalah pun. Nak buat dari kecil sampai besar pun boleh. Nak buat macam tu pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Boleh? Okay. Buat tengok pula. Union of 3 set. If A, B, C are sets, their union A, B, C. Mesti kalau dia kata 3 set, A, B, C. Semua sekali awak ambil. 1, 2, 3, 4. 4. Boleh tak kalau A tu 1, 2, 3, 4 dia. Lepas tu ambil 5, 6. Baru masuk 8. Boleh je. Tak ada masalah pun. Boleh. Yang penting semua sekali dimasukkan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Teacher. Ya? Sekarang nak buat apa? Dah. Tak Dah. payah. Okey, ini intersect. Intersect ni adalah yang di tengah-tengah. Maksudnya, nak senang, awak ingat intersect adalah apa yang sama. Set A dengan set B, elemen dalam set A mesti ada dalam set B juga. Mesti sama. Contoh dia bagi sini. A 1, 2, 3, 4, B 2, 4, 6, 8. Macam tadi, union awak kena ambil semua sekali, betul tak? Ini intersect awak kena ambil apa yang sama sahaja, nampak? 2 dengan 4. Jangan lupa bila soalan set, mesti tulis ni, bracket ni. Hubungan dia. Okay? Cuba baca dulu tengok. Kita tengok example yang kedua. Dia ada A, B, C. Macam mana nak buat Nampak? ABC. Kalau dia ada 3, dia ada A, B, C. 2, 4, Awak 6, kena 8. tengok betul-betul. A, B, C kena ketiga-tiga tu mesti ada nombor yang sama. Kalau ambil satu dekat A tu boleh ke? Tak boleh. Sebab satu tu tak ada dalam dekat B, tak ada dalam dekat C. Wajib semua ada. Dekat A ada, dekat B ada, dekat C ada. Wajib. Kalau macam tu 4. Pandai. 4. Okey. Boleh? Okey. Dan kita buat yang lagi satu yang ada union dengan intersect. Intersection. Saya cakap tadilah yang semuanya sekali. Komplement ni apa? Okay, komplement adalah selain daripada elemen yang ada dalam tu. Kita tengok A 1, 2, 3, 4. Kalau dia kata complement of A, tapi awak tengok awak kena tengok dia punya universal set. Universal set awak 1 hingga 10. Jadi awak punya complement, okey, dalam complement tu dia ada sama ada dia tulis A the power of C atau A prime. Ada macam koma dekat atas tu. Dua tu lah. Antara dua tu je lah. Okay? Okey. So, jadi kalau dia kata A complement, dia dah tahu dah universal set awak dia bagi dekat awak kan. Universal set awak adalah 1 hingga 10. Lepas tu titik ni hingga lah. Titik ni dia bagi hingga 10 lah. Maksudnya kiranya kalau dia kata A awak 1, 2, 3 dan 4, A complement awak atau A prime awak adalah 5 sampai 10. 6, 7, 8, 9, 10. Boleh? Okey.
Okay, kalau contoh 4, 7, 9. Okay, B komplement awak apa? B komplement dia 1, 2, 3, 5, 6, 8, 10. Pandai. Okay, kalau contohnya C awak adalah 1, 4, 9, 10. C komplement awak 2, 3, 5, 6, 7, 8. pandai. Boleh? Okey. Senang je kan? Okay. Kita ada, ini awak kena ingat lah. Kita ada, ini kita panggil dia empty set. Empty set ni tak ada nilai apa-apa. Dia hanya, ataupun dia ada bentuk macam ni. Ini pun kita panggil dia empty set. Empty set ni set kosong. Set kosong ni tak ada nilai apa-apa. Tapi dalam semua set mesti ada set kosong lah. So set kosong, union dengan A, awak akan dapat A balik. Set kosong, intercept dengan A, awak akan dapat set kosong. Set kosong, dia mesti subset dengan A. Dia mesti ada dalam element of A. A. Boleh? Okey. Kalau complement, A intercept dengan A complement, so awak akan dapat empty set lah. A complement dengan complement, awak akan dapat A sahaja. A union dengan A complement, so awak akan dapat universal set. Maksudnya campur. Ingat bila union dia semua sekali kan? Dia campur semua Sekali. Boleh? Okey. Boleh faham? Faham? Boleh faham? Faham? Cuba baca disjoint set. Cuba baca. Disjoint set. Two set are disjoint if they have no element in common. I.e. if teacher, what is I.e.? Example. If their intersection is the empty set. For example, if A sama dengan all Major League Baseball players who hit more than 700 home run in their career. Sama dengan Barry Bonds, Hank Aaron. What is this? Babe Rose. And B, all Major League Baseball player with a career batting average greater than 350. So dengan T.Y. Cox, Rogers, Hornsby, Joe Jackson. Then A and B are disjoint. A and B sama dengan kosong. Is there a disjoint pair from among A 1, 2, 3, 4, B 2, 4, 6, 8 and C 3, 5, 7, 9. Okay, teacher. Boleh? Okay. So disjoint ni Jadi cabut dia. maksudnya dia yang lebih kurang sama macam intercept. Boleh? Teacher, tajuk hari ni sets kan? Okay. Nanti boleh baca lagi yang teacher bagi tu, yang dah ada jawapan. So jadi awak boleh buat, lepas tu boleh tengok, oh cuma yang ni jelas tak ada jawapan lagi. Ini kena buat sendirilah. Okay.
Cuma ni di Morgan Law ni tak payahlah. Ini tak payah. Ini dia dah bagi siap-siap kat awak ni. Apa itu di Morgan Law, apa itu complementation, itu je lah. Tak payah buat lah. Yang ni just theorem saja yang diberi. Oh. Okay? Okay. Boleh? Okay.